Allah Ya Rahman Ya Rahim Engkau ampunilah dosa-dosa kami Engkau rahmatilah diri kami Keluarga kami dan negara kami Engkau lindungilah hambamu hamba Yang kredit ini daripada segala musibah Engkau jauhilah diri kami daripada penyakit yang berbahaya Dan wabak yang mengancam jawa Engkau hindarilah kami daripada balak yang berat dan takdir yang buruk Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Engkau berilah kekuatan, kecekalan dan kesabaran kepada kami untuk menghadapi dugaanmu yang berat ini. Engkau tiupkanlah ketenangan dalam jiwa kami. Sesungguhnya setiap dugaan yang engkau turunkan kepada kami, Ya Allah, tiadalah ia melainkan untuk meningkatkan ketakwaan dan keimanan kami kepadamu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Syafi'i. Engkau berilah kesembuhan kepada saudara-saudara kami yang dicangkiti wabak corona virus walau di mana saja mereka berada sesungguhnya tiada penyakit yang tidak dapat engkau sembuhkan ya Allah tiada mara bahaya yang tidak dapat engkau jauhinya dari kami ya Allah kami bermohon kepadamu ya Allah lindungilah kami selamatkanlah kami sejahteralahkanlah kami ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. ya kah masyaallah okey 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 esej baik sejai dalam kita menjalani perintah kawalan pergerakan di rumah kita masing-masing tidaklah menghalang kita untuk saling berkomunikasi bersama dengan saudara-saudara kita di luar sana hubungkanlah silaturrahim menggunakan dan memanfaatkan sebaik-baiknya medium media sosial yang ada kerana menyambung silaturahim ini sangat dituntut di dalam agama dan mempunyai banyak kelebihan. Di antara kelebihan yang telah dijanjikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Allah akan memurahkan rezeki dan memanjangkan usia-usia kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sebuah hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim man sarahu an fi rizqihi aw yuns'alahu fi atharihi falyusir rahimah yang bermaksud barang siapa yang ingin dilapangkan rezekinya dan dipanjangkan umurnya maka hendaklah dia menyambung silaturahim dan nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang bagaimanakah yang disebutkan menyambung silaturahim yang sebenarnya nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan yang bermaksud orang yang menyambung silaturahim itu bukanlah yang menyambung hubungan yang sudah terjalin tetapi ialah orang yang menjalin kembali hubungan kekerabatan yang telah terputus hadis riwayat al-bukhari dan muslim dan mungkin kita sekarang ini hubungan kita sesama kita telah terputus disebabkan oleh perintah kawalan pergerakan ini maka manfaatkanlah sebaiknya untuk kita menyambung silaturahim dan sudah pasti ada manfaatnya insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sambung balik. Insya-Allah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kita kembali bersiaran di Malaysia hari ini untuk edisi 8 April 2020 sama hari Rabu 14 Syakban. 1400, sebab satu Hijrah temankan kami berdua saya Hanif Miswan dan saya Fariha On uh, mungkin tadi sedikit apa yang boleh kita berikan a um, sedikit ikibarlah apa yang Ustaz Jafri konfirmkan kita kan mungkin antaranya adalah kita bersyukur okay. kalau dulu anak-anak yang sibuk di kota raya di bandar raya hmm. kan menyiratkan satu alasan oh banyak lah bang, banyak kerja tak nak balik kampung dan sebagainya bila adanya seperti ini hmm. Barulah uh, terdetik di hati alangkah uh, bagusnya ketika uh, kita ada kebebasan itu kita gunakan sebaik mungkin untuk bersama dengan keluarga ya, dan, dan mungkin maksudnya uh, ada hikmah dan itibar. Ada hikmahnya, ada ya. hik ha. itibarnya, hikmah dan uh, saya suka untuk uh, menjelaskan lah tadi berkenaan dengan merapatkan selaturahim ya. kan. Dan sekarang ialah bila ibu bapa kita di kampung kita tak boleh nak balik kampung walaupun dekat je, jaraknya uh, dalam setengah jam je kan. Uh, yeah. <laughs> Tapi okay, tetap, <laughs> tetap tak boleh balik. <laughs> Tapi uh, dalam waktu yang sama uh, kita mengambil Uh, kelebihan berada dengan ada video call yeah. uh, kita boleh sebab I, abah saya yang tak pandai itu pun tiba-tiba jadi pandai lah kan walaupun mm. muka sebesar-besarnya dekat oh. skrin oh. tu uh, tapi kita juga mengambil kesempatan tersebut untuk sumber -sumber sekurang yang dapat melihat antara satu sama lain selain bertanya kabar mm. uh, dia pun nak tengok perkembangan cucunya juga kan yeah. uh, jadi itu mungkin antara perkara yang perlu kita jelah kita mungkin masing-masing ada tekanan ada ujian di dalam uh, mengharungi perintah kawalan pergerakan ini lebih-lebih lagi ada lagi tempat yang telah pun diwartakan sebagai PKPD tapi yeah. ini mungkin salah satu cara cabang untuk kita mengurangkan sedikit tekanan tu bersama dengan keluarga rakan-rakan bermesyuarat di dalam talian lah. contoh nama je mesyuarat mengetih dalam talian kan oh, masing-masing eh? minum <laughs> tapi di depan telefon saja. Hmm. hmm. Banyak uh, mungkin isu antara cara yang paling dekat kepada kita lah uh, dengan adanya teknologi terkini untuk uh, merapatkan lagi satu rahim. Yeah. Baik, uh, perkembangan terkini perintah kawalan pergerakan hari ke-22 uh, jadi kita berada di fasa 2 ini. Hmm. Uh, satu yang saya kongsikan kepada kalian. Mm -hmm. Kalau ada laman sesawang outbreak.my. Okay. Ini kita boleh lihat saya semasa kemasa um, kawasan yang red zone ni. Okey. Uh, jadi kalau tengok saya, te, saya saya takut tengok ni sebab ini hmm. di Selangor. Di kawasan kita ni. Di kawasan kita ini yeah. um sebab saya hari-hari demi -hari kita banyak informasi yang dikongsikan antaranya jumlah terkini um berapa yang dah telah discharge dan sebagainya. Ya. Yeah. Kan? Uh, jadi kalau sekalinya anda boleh lihat kawasan anda di mana sebenarnya ada kes-kes yang uh, red zone ni macam ni di Selangor, saya pergi sikit dekat ke Johor Johor bawah tu lah ya ha, Johor ha. tu sekejap eh ha, ni di bahagian selatan tanah air ya? ha, ni selatan tanah air ya, jadi kita memang dah tahu di Johor juga antara ha. kawasan yang jadi kalau misalnya kadang-kadang nak tahu mungkin sekarang kita jauhkan dengan ibu bapa kampung-kampung hmm. kampung kalian boleh tengok lah kawasan mana jadi sebelum ni saya tengok dekat batu Pahat tu kawasan saya tersepit tengah-tengah sini ada red zone <laughs> sini ada red zone Wah, yeah. terus dekat Berhati-hati dan sebagainya betul, kan. Betul. Dan ini penting. Apa tadi website-nya? Outbreak. Outbreak. Uh, o u t b r e a -K. Yeah. M y Dan yang penting untuk kita, mungkin mm. uh, kita cakna, kita tahu berkenaan mm. dengan perkara ini dan penting untuk kita memberitahu kepada mereka yang mungkin uh, kurang pengetahuan berkenaan dengan red zone, yeah. green zone dan semalam juga telah pun diberikan dalam sidang media harian Menteri Kanan uh, berkenaan dengan Kawasan-kawasan merah itu ada kawasan yang uh, dinasihatkan untuk kita tidak masuk langsung. Ya, kalau kita tidak uh, berkeperluan, kalau kita tidak ada apa-apa urusan di sana, dan pastinya di dalam setiap kawasan merah itu ada kawasan hijau, ya. ada kawasan yang yang selamat untuk kita rasakan uh, berkenaan dengan penyebaran wabak pandemik COVID-19 ya. ini. Okey, itu sedikit perkembangan dan uh, difahamkan juga telah mempunyai di seluruh dunia sejuta lima ratus ribu eh uh, kes yang telah pun dilaporkan di seluruh dunia dan Malaysia antara negara yang ketika ini juga sedang mengalami kes pertambahan kes dari hari ke hari. Yeah. Jadi dijangkakan April ini adalah satu waktu yang sangat mencabar sangat uh, oleh perubahan uh, kesihatan dunia sekalipun. Menjangka kat hmm. April ini adalah uh, waktu kemuncak di Malaysia terutamanya. Yeah. Dijangka kita akan mencapai lebih kurang 6000 kes. Ya, yeah, hmm. 6000 kes di pertengahan uh, April ini uh, dan sekarang ni pun kita ada 3963. Ya. Yeah. Uh, saya rasa itu pastinya angka 6,000 tu bukanlah kita mendoakan. Yeah. Kalau boleh berkurangan tetapi bila jangkaan itu pastinya saya rasa oh, kalau sekarang kita sudah hampir 4,000. Betul. Um, cuma tolonglah um, jangan ingkar lagi apa yang telah dikeluarkan uh, arahan oleh pihak berkuasa berkenaan mm -hmm. dengan sebab ini kan dia kata fasa kedua ini kan kritikal fasa kedua melambangkan bagaimana kedudukan Malaysia nanti berkenaan dengan Covid-19 mm -hmm. baik kita nak kongsikan terlebih dahulu di artikel akhbar ini saya mulakan terlebih dahulu di berita harian ini berkenaan juga dengan uh, antara perkembangan terbaru kalau sebelum ini ada tiga tempat yang telah diarahkan uh, menjalani perintah kawalan pergerakan diperketatkan ataupun PKPD yeah. semalam telah pun diumumkan di sekitar kawasan Selangor Mansion dan juga Malayan Mansion di Jalan Masjid India. Dua blok bangunan flat dan kedai di Jalan Masjid India, bangunan Selangor Mansion dan Malayan Mansion membabitkan 5,000 hingga 6,000 penghuni dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD berkuat kuasa semalam selepas 15 kes positif jangkitan COVID-19 dikesan di dalam kalangan penghuni 365 unit kediaman dan premis perniagaan di lokasi berkenaan Jadi laporannya boleh dibaca secara eksklusif dan menyeluruh Di laman kedua dan ketiga ini hmm. Ini adalah kawasan yang diisytihar sebagai kawasan keempat Selepas 15 kes positif virus dikesan di bangunan tersebut Jadi selepas daripada Simpang Renggam Di Hulu Langat Dan juga di menaris Plaza City One Jalan Munshi Abdullah Ini berdekatan saja hmm. Di City One ini Dan kawasan yang keempat adalah di sekitar Jalan Masjid India Di Selangor dan juga Malayan Mansion Jadi dua blok flat padat dengan penghuni tersebut uh, telah pun diarahkan untuk menjalani PKPD dan tidak dibenarkan pergerakan keluar dan masuk dan uh, kalau nak beri barangan hanya boleh letak di satu checkpoint hmm. mereka turun secara bergilir. Uh, hmm. Jadi itu memang memang penuhlah ka, ada kawasannya uh, dengan tentera, hmm. ada pagar berduri. Hmm. Jadi kawasan tersebut memang ditutup sepenuhnya dan uh, pihak KKM pada ketika ini bermula dari semalam giat menjalankan saringan ke atas semua penghuni 5 ke 6000 penghuni yang berada di wow. sana. Ramai kerana itu adalah kawasan uh, tumpuan untuk pekerja-pekerja asing. asing. Mereka juga duduk uh, agak bersesak dalam rumah tersebut. Yeah. Ada juga beberapa video yang telah memaparkan bagaimana doktor-doktor daripada pihak Kementerian Kesihatan Malaysia menjalankan saringan di sana. Ya, yeah. baik. Itu uh, di berita harian kita uh, kongsikan pula di NST. Uh, ini di halaman kedua, only 5% of COVID-19 patients in ICU. Rate of patients needing uh, intensive care lower than in other countries, uh, says Health uh, DG. Dan uh, berkenaan dengan ini, bahkan kita tahu jumlah sekarang ini kan 3,963 kes. Mm -hmm. Semalam saja ada penambahan kes 170. Jadi yang berada di ICU sekarang adalah 92 daripada 3,963. 663 itu. Jadi dia kata ini 5% sahajalah daripada jumlah tersebut. Kalau dibandingkan masih lagi rendah jika dibandingkan dengan negara-negara lain. Ah dia kata 30% pesakit telah pun dirawat dan dikeluarkan daripada ward dan kematian hanyalah 1.6% iaitu sekarang ini kematian angkanya 63 kes. Jadi dia kata di Malaysia ada 88% pesakit Covid ini, penghidap Covid ini di stage pertama dan kedua. 7% di um peringkat ketiga, 5% di peringkat keempat dan kelima. Saya kongsikan apakah stage 1 2 3 sampai 5 ni. Stage 1 ni dia kata pesakit didapati positif tapi tidak menunjukkan sebarang simptom, simptom. Stage kedua ni bila pesakit itu diuji positif tapi menunjukkan uh, simptomnya agak sederhana. Yang peringkat ketiga ni pesakit um, dia ada simptom pneumonia tu. Lepas tu yang keempat dia akan mula menghadapi kesukaran untuk bernafas dan perlukan bantuan pernafasan hmm. dan yang terakhir yang kelima ini membabitkan pesakit yang tak boleh bernafas langsung um, Akhirnya uh, perlukan bantuan sepenuhnya dengan uh, apa, um, bantuan pernafasan dan incubated put on ventilators. Jadi ini, uh, ini lima peringkat uh, yang dikabarkan. Yeah. Baik, selanjutnya di Harian Metro. Okay, uh, ini di muka hadapan juga berkenaan dengan Auta Kit Uji Virus berleluasa dijual dalam talian. Pihak ditentu uh, dikesan cuba mengesan kaut keuntungan mudah dengan menawarkan kit ujian pantas COVID-19 tanpa kelulusan Kementerian Kesihatan Malaysia yang dijual pada harga serendah RM99 Malaysia. Peralatan yang diiklankan melalui Facebook itu juga didakwa kononnya mampu menghasilkan keputusan ujian jauh lebih cepat berbanding prosedur operasi standard kementerian. Ini boleh kita baca di halaman ke-8 kerana ini juga telah menjadi salah satu lagi daripada modus operandi untuk menipu dan mengambil kesempatan pada waktu sebegini. Uji COVID-19 3 minit, KKM Nafi beri kelulusan penjualan kit ujian pantas dengan harga RM99 di media sosial. Jadi perkara ini telah pun disahkan oleh uh, uh, pengarah Kementerian Kesihatan Malaysia, Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia Datuk Dr. Hisham Abdullah. Setakat ini tiada kit ujian COVID-19 dibenar dijual secara terbuka kepada orang ramai. Menurut KKM, tidak mengeluarkan sebarang kebenaran kepada mana-mana syarikat menjual kit ujian pandemik berkenaan. Dan uh, walaupun terdapat pelbagai iklan, pelbagai promosi dilakukan di Facebook, ...yang telah pun disahkan bahawa ini tidak mendapat sebarang kelulusan. Setakat ini. Jadi kita selaku rakyat Malaysia selain daripada mengikuti segala saranan yang disarankan oleh pihak kerajaan, hmm. kita juga perlu lebih bijaklah dalam memastikan bahawa kita tidak terpedaya dengan sebarang informasi-informasi sebegini hmm. yang saya percaya juga boleh men, mencetuskan keadaan panik lah. Apabila hmm. dah ada kita nak melakukan suatu ujian tu, tapi ujian tersebut pula sebenarnya tidak mendapat kelulusan. Hmm. Baik pastinya boleh kata ada yang bijak tu ni ada ni orang bijaklah ni ha, ha lebih bijak ambil peluang betul ha, kan dia kata masalah dijadikan perniagaan hmm. ha, bijak <laughs> bijak Tapi kurang bijaknya ni. Terus memulih penyelesaian <laughs> ni lah, kurang bijaknya itulah pentingkan diri sendiri pula yeah. baik uh, kita nak kongsikan uh, sedikit wara-wara berkaitan dengan akhbar digital uh, mungkin 30 hari ini telah pun kita fahami diberikan secara percuma langganan uh, akhbar Uh, digital NSTP tempoh uh, sepanjang tempoh uh, pergerak uh, perintah kawalan pergerakan dan ia telah bermula sejak 26 Mac dan uh, akan berakhir pada 14 April 2020. Jadi untuk langganan percuma ini sila layari www.nstp.com.my/mco. Jadi sebab hmm. mungkin sukar kan nak keluar ke rumah, nak beli surat khabar sebagainya, ini antara usaha uh, yang untuk memudahkan kalian dapat ...sebarang perkembangan terkini di dalam dan luar negara. Hmm. Ini juga aktiviti yang boleh dilakukan di rumah kan? Hmm. Sementara ini dengan satu aktiviti membaca. Okay, saya juga ada satu lagi program yang ingin diwarawarkan. Iaitu program Wilayah Persekutuan Bermunajat. Hmm. Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan jauhi dengan kerjasama Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan... ...MAIWP dan Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan PMWP akan menganjurkan program wilayah persekutuan bermunajat bermula pada malam ini iaitu pada 2 April 2020 dan seterusnya pada 4, 7, 9 dan 13 April 2020 pada jam 7:50 malam selepas solat maghrib secara serentak di masjid, surau Jumaat dan surau serta kediaman masing-masing di seluruh wilayah persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Inisiatif ini diambil bagi menyeru seluruh umat Islam khususnya di wilayah persekutuan untuk bermunajat dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar penularan wabak COVID-19 dapat segera dibendung serta negara Malaysia sentiasa, sentiasa mendapat perlindungan dan kesejahteraan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Itu sikit perkongsian sama-samalah kita. Moga kita boleh lakukan lah kan hmm. di rumah masing-masing disebabkan apa kekangan yang telah kita lalui ini. Yeah. Baik. Uh, dengan uh, PKP uh, FASA kedua ini um, sebarang perintah yang pastinya telah diperketatkan kan macam kedai-kedai pun 8 pagi hingga 8 malam mm. uh, pengakutan sendirian pun ada shift dia pukul malam yeah. kan mm. Mm. baik ini sedikit pesanan daripada rakan-rakan uh, ataupun selebriti tanah air berkenaan dengan uh, bagaimana kita harus mengikut peraturan dan perintah kawalan pergerakan ini saksikan Hai semua penonton MHI Saya Sisi Iman dan Sisi rasa semua pun dah maklum Tentang wabak COVID-19 yang telah melanda negara kita Jadi Sisi nak ingatkan kepada anda semua Untuk sentiasa menjaga kebersihan diri Sentiasa pastikan badan kita dalam keadaan bersih Dan sentiasa cuci tangan Selain itu, just stay at home kalau tak ada apa-apa perkara yang penting nak dilakukan di luar sana Duduk sahaja di rumah, kita jaga keluarga kita Pada masa yang sama, pada mana lah kita cari perkara yang berfaedah untuk kita lakukan di rumah Antara ni macam-macam, boleh memasak sama-sama dengan keluarga Boleh membaca ke, macam Sisi boleh main piano Boleh main monopoli dengan family Macam-macam boleh dilakukan Jadi Sisi doakan supaya wabak COVID-19 ni akan berakhir dengan secepat mungkin dan Malaysia akan bebas COVID-19 satu hari nanti. Amin. InsyaAllah Bye Hai apa khabar penonton MHI Saya nak berkongsi sedikit nasihat Dan peringatan untuk kita semua Sambil-sambil anda memasak dekat rumah Pastikan anda sentiasa gunakan Bahan-bahan yang sehat untuk keluarga Jangan banyak sangat gula Jangan banyak sangat garam Gunakan minyak yang sesuai Dan banyakkan makan buah-buahan Serta sayur-sayuran Dalam masa anda berkuarantin ni Dan ingat? Kalau anda kekal sihat, dekat rumah semuanya bermula dengan masakan dan bahan-bahan yang anda gunakan. Saya Fazli Yaakob, khusus buat penonton MHI. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton Malaysia hari ini. Hai, saya Adi Bahnur. Nak cuba permudahkan arahan duduk di rumah ni. Arahan perintah kawalan terhad ni. Apa bendanya kalau tak faham-faham juga, main saya terangkan. Kalau kita berkumpul ramai-ramai, umpamanya telur ni kita lah. Hmm? Bila ada sebiji telur ataupun salah seorang daripada kita bersin ataupun batuk dia punya kahak dengan air liur tu ter, ter, ter tersembuh. Hajam! Semua orang kena ni. Ya? Tapi kalau dalam situasi yang berbeza, ni kita. Kita keluarkan diri kita daripada kelompok ini, kelompok ramai-ramai berkerumun ni, kita keluarkan. Dan ada salah seorang daripada ni Batuk ataupun bersin Hajung Orang lain kena Kita selamat sebab apa? Sebab kita duduk di rumah Marilah kita bersama-sama Membendung penularan wabak COVID-19 ni okay? Stay at home, duduk di rumah Jangan degil Assalamualaikum semua, saya Izu Islam. Okey, khas buat penonton MHI saya nak ucapkan tahniah kepada anda semua kerana patuh kepada arahan kerajaan. Anda semua memang terbaik. Luangkan masa yang ada ni untuk lakukan aktiviti di dalam rumah bersama dengan keluarga yang tersayang. Macam-macam boleh buat tahu. Sebagai contoh, boleh masak sama-sama, lipat baju sama-sama, kemas rumah sama-sama dan macam-macam lagi. Asalkan duduk rumah. Okey? Love you guys. Stay safe and stay At home #hashtag Kita jaga kita #hashtag Stop Covid 19 and #hashtag Duduk Rumah. Sayang. A'udzah. A'udzuhillallah min al Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Baik Dalam kita menghadapi uh, suasana ataupun keadaan yang sangat getir sekarang ini, kita berperang dengan sesuatu yang tidak dapat kita lihat. Dan um, dalam keadaan sebegini, pastinya kita juga mendapat uh, perkabaran yang agak sedih, perkabaran duka apabila ada sanak saudara ataupun sahabat handai kita yang terdekat meninggal dunia dalam keadaan tempoh sekarang ini. Dan kebiasaannya, bila kita tahu uh, ada siapa-siapa yang meninggal dunia, jadi menjadi um, kepada kita juga, amalan um, kepada kita juga, menziarahi kan mengunjungi uh, di pusara uh, dan uh, menyertai solat, uh, uh, solat uh, sunat untuk jenazah dan sebagainya. Tapi dalam keadaan kekangan sebegini, mungkin ada cara lain juga yang boleh kita lakukan, kan? Jadi ini mungkin kita nak kongsikan berkenaan dengan uh, tata cara solat jenazah gaib dan kita nak bersama uh, dengan Dr Ahmad Zaki Muhammad Ali atau Tahir, uh, ketua penolong Mufti pejabat Mufti wilayah perstuan cawangan Labuan. Kita nak bersama dengan beliau. Hello, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, doktor, um yalah, dalam keadaan sebegini kan, dalam kekangan sebegini. Kadang-kadang kita rasa macam rasa tak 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 sempurna apabila kita ada sanak saudara kan, ahli keluarga ataupun sahabat handai yang meninggal dalam keadaan uh, uh, PKP sekarang ini. Kita tak boleh nak ke sana kan. Jadi mungkin doktor boleh kongsikan bersama kita lah berkaitan dengan um solat uh, jenazah gaib ini. Mungkin yang boleh kita lakukan untuk uh, jenazah. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, memang dalam keadaan sekarang kita tak dapat untuk solat dalam keadaan biasa. Justru cara yang terbaik adalah kita melakukan solat jenazah raib. Itulah yang terbaik. Di mana solat jenazah raib ini adalah satu cara kita bersolat. Mm -hmm. tanpa jenazah ada di hadapan kita. Mm -hmm. Di mana sesuai syariatannya perkara ini telah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana berlaku kematian kepada seorang raja yang beragama Islam iaitu Raja Najashi di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui perantaraan wahyu, mm -hmm. beliau telah mengetahui tentang kematian tersebut. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana disebut oleh Abu Hurairah di dalam hadis menyatakan bahawa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'a najashi pada hari yang mati فيه faraja ila al-musalla wa saffa bihim wa kabbara arba'in. Di mana Abu Hurairah menyatakan bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu tentang kematian najashi pada hari Najasyi itu meninggal. Ini adalah mukjizat. Bagaimana Rasulullah boleh tahu peristiwa yang berlaku beribu-ribu batu ataupun dalam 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 jarak yang begitu jauh pada masjid yang sama. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengajak umat Islam pergi ke masjid lalu mereka membuat saf dan bertakbir empat kali iaitu sembahyang jenazah ini adalah sembahyang jenazah secara raih dan inilah perkara yang kita boleh lakukan sekarang kita boleh lakukan untuk melakukan solat jenazah kepada orang-orang yang telah meninggal terutamanya tanda terkena covid ya yeah. dan juga orang-orang tersayang yang lain kita boleh lakukan perkara tersebut right. belai kuat. doktor uh, nak tahu juga dalam dalam tempoh berapa uh, lama tu kita boleh uh, solat uh, jenazah gaib ni. Sebab dia kata kalau, setahu, uh, kalau dapat tahu je terus solat. Tapi mungkin ada tempoh-tempoh masa yang diberikan? Uh, berkenaan dengan tempoh masa, uh -huh. memang ada khilaf di kalangan ulama' uh -huh. ada yang menyatakan bahawa ianya dalam tempoh tiga hari. Uh -huh. Namun, jumhur ulama' menyatakan bahawa ianya boleh dilakukan pada bila-bila masa. Uh -huh. Walaupun bagi tempoh masa yang panjang umpamanya katakanlah dia tak tahu kematian sahabat dia. Lalu selepas berlalu beberapa tahun, dia dapat tahu tentang kematian sahabat dia. Maka pada ketika itu, dia boleh untuk melakukan solat raib kepada sahabatnya tersebut. Inilah pendapat jumpul dan inilah pendapat ramai yang dipakai, yang digunakan pakai di dalam masyarakat kita hari ini. Doktor boleh boleh kongsikan bersama kami juga dengan penonton Malaysia hari ini berkenaan dengan tata cara dan juga uh, niat untuk menjalankan solat jenazah gaib ini. Uh, Dari dapat tata cara melakukan solat gaib ini bagaimana yang dinyatakan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan Najasyi itu iaitu caranya adalah sama sebagaimana solat jenazah yang biasa iaitu mengandungi empat kali takbir. Di mana takbir yang pertama dia, kita uh, takbiratul ihram dan niat dengan uh, untuk solat jenazah lain. Dan yang keduanya uh, niat dia sebagaimana yang tertera itu usolli ada kalau sekiranya dia itu seorang uh, perempuan kita apa ni, uh, kita sebut ada haji majidah kalau sekiranya seorang lelaki ada hadhal majidi al-ghaib mana yang kedua, yang kedua selepas takbir ialah meletakkan tangan kepada awal permulaan dada. Sebagaimana takbir yang dilakukan oleh Nabi SAW sebagaimana disebut dalam uh, riwayat Al-Bazar yang digunakan oleh Imam Al-Syafi'i iaitu Indah Sadri. Nabi meletak tangan dia di sisi dada. Iaitu di sisi dada ini maksudnya adalah uh, sekitar pusat lah. Sama ada atas pada pusat riwayat ala sadri dan juga beberapa riwayat yang lain lah. Hmm. Yang ketiga selepas selesai membaca Al-Fatihah. Lalu uh, bertakbir pula kali kedua mengangkat tangan untuk selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sekurang-kurang selawat ialah Allahumma salli ala Muhammad. Itu sekurang-kurang selawat. Kemudian yang keempat ialah selepas daripada selawat, tak takbir lagi, ketiga iaitu mereka kita mendoakan kepada jenazah tersebut sekuat-kuat so, doa Allahumma rahmhu wa ghfirlahu itu yang disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam namun begitu kita boleh juga tambah dengan doa-doa yang lain hmm. untuk jenazah tersebut ini adalah dibolehkan di syarak dan yang terakhirnya selepas uh, dan seterusnya Uh, bertakbir kali keempat yeah. dengan membaca doa ya, uh, untuk kita semua seperti Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina wa lana wa lahu. Itu disebut di dalam hadis riwayat Abu Dawud. Jadi bila kita uh, telah empat kali takbir, maka seterusnya terakhir adalah mengucap salam sebagaimana biasa. Mm -hmm. Sebelah kanan dan sebelah kiri, kemudian selesailah jadi ini antara satu cara dia lah. Dan doa-doa yang lain yang banyak lagi yang biasa kita guna, yang digunakan oleh masyarakat kita itu adalah satu perkara yang baik yang kita boleh teruskan. Kalau mana kita membaca doa-doa yang di yang tersebut di tersebut, adalah ya. perkara yang sangat bagus lah hmm. yang kita boleh lakukan bersama. Baik. Jadi, Doktor, Doktor terima kasih banyak banyak di atas perkongsian ini. Ya, mungkin Apa? ini menjadi uh, satu panduan buat kami semua. Terima kasih banyak-banyak, iaitu Dr. Ahmad Zaki Muhammad Ali, ketua penolong mufti, Pejabat Mufti Wilayah, Persetuan Cawangan Labuan. Diharapkan anda semua faham dan kita sudah maklum berkenaan dengan solat jenazah hakaib ini. Mungkin ini antara sumbangan kita kepada kaum keluarga sahabat handai. Walaupun kita tidak dapat bertemu di depan mata, tetapi inilah sikit yang kita boleh lakukan buat mereka. Baik, kita akan berada ketiga Kembali nanti kita akan berbicara lebih lanjut berkenaan dengan sumbangan kepada barisan hadapan negara semuanya selepas ini di MHI. tiga perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD telah pun mula dilaksanakan aa, di Menara City One di Jalan Musi Abdullah di sini bermula aa, berkuasa aa, pada tengah malam minggu lalu dan dikatakan sehingga 13 April akan datang berdasarkan tinjauan saya sepanjang berada di sini saya dapati aa, kawalan begitu ketat oleh pegawai daripada aa, PDRM dan juga Angkatan Tentera Malaysia dan bukan itu saja seramai 30 orang petugas kesihatan dari pejabat kesihatan Lembah Pantai yang iaitu tim perubatan bantuan dari Jabatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur turut bersama-sama di sini. Turut membantu adalah badan-badan bukan kerajaan yang turut menyumbang untuk aa, warga petugas kesihatan ini. Jadi, bagi mendapatkan intipati selanjutnya, kita bersama dengan Hanif Miswan dan bersama dengan wakil badan NGO tersebut. Silakan, Hanif. Terima kasih, Faris. Saya kini berada di dalam salah sebuah kemah yang disumbangkan oleh sebuah pertubuhan badan bukan kerajaan ataupun NGO dan untuk terus ingin saya sukacita menjemput salah seorang mereka ketua koordinator Dr. Ahmad Munawar bin Salim Dr. mungkin satu usaha yang sangat baik dilakukan oleh Imaret terutamanya tetapi mungkin boleh terangkan sedikit apa yang berada dalam kemah yang disumbangkan kepada barisan hadapan kita ini okay, baik terima kasih uh, Saudara Hanif jadi Imaret telah bermula operasi kita sejak 16 uh, Mac uh, di mana kita membantu sahabat-sahabat uh, kita di frontliner. So ini kita berada di City One uh -huh. dan ada kita juga kita punya base di Sungai Lui dan ada beberapa tempat lain termasuk di hospital-hospital. Uh -huh. So di uh, sini adalah semua 100% semangat rakyat Malaysia dan kita salurkan untuk digunakan sepenuhnya di sini. Bagaimana dengan reaksi daripada petugas barisan hadapan sendiri terhadap sumbangan daripada orang ramai dan juga Imarit di sini Doktor ya um, memang kami terima feedback yang sangat-sangat um, terharulah bagi pihak kami uh, dan mereka sangat-sangat berterima kasih uh, terutamanya Uh, bukan sahaja Imarat tapi sebenarnya rakyat Malaysia yang sama-sama menyumbang. Baik itu satu sumbangan yang sangat murni daripada pihak Imarat dan juga seluruh rakyat Malaysia dan saya dan Faris dan kru Malaysia hari ini akan terus bersama-sama dengan mereka untuk terus memberikan sumbangan ke salah sebuah hospital di Kuala Lumpur. Kini kami telah pun tiba di Hospital Kuala Lumpur untuk bersama-sama dengan pasukan Imaret bagi mereka menyerahkan barangan sumbangan berbentuk peralatan medikal kepada pihak hospital dalam usaha untuk bersama-sama memerangi COVID-19 yang sedang menular di negara ini. Jadi, rakan tugas Faris Hafifi telah berada di dalam untuk melihat berkenaan dengan barangan sumbangan yang diberikan. Baik, terima kasih Hanim Miswan yang kini berada di, di luar bangunan ini dan sekarang ini saya bersama dengan Dr Althan Helmi yang merupakan timbalan ketua koordinator Imaret sendiri. Apa khabar doktor? Baik, saya alhamdulillah. Baik, persoalan yang pertama yang ingin saya ajukan kepada doktor, bagaimana persediaan yang dibuat oleh uh, pihak Maret untuk memberi sumbangan kepada HKL di sini? Kami ada beberapa tim behind the scene yang actually work very hard untuk memastikan setiap uh, sumbangan daripada masyarakat itu terkumpul. Jadi macam mana dengan kos-kos bukan sahaja ultrasound ni tapi barang-barang yang keseluruhan ni macam mana doktor? mungkin anggaran lebih kurang dalam ultrasound ni lebih kurang dalam 38,000 satu unit. ventilator dalam 50 hampir betul unit dan tak termasuk alat-alat lah. So dua ni saja um, antara yang mempunyai um, nilai yang sangat tinggilah. Baik, terima kasih doktor dan juga terima kasih juga buat warga rakyat Malaysia yang membantu pihak-pihak uh, badan bukan kerajaan ini untuk membantu lagi pihak-pihak hospital. Jadi ingat stop Covid-19 kita jaga kita. Baik, itu antara uh... Perkara yang sempat kami saksikan sendiri, sumbangan daripada sebuah badan pertubuhan bukan kerajaan, NGO, iaitu Imam Respond and Relief Team atau lebih dikenali sebagai IMARET. Jadi kita ingin perkembangkan lagi perbincangan di studio pada ketika ini. Turut bersama dengan saya adalah Dr. Ahmad Munawar Helmi Salim, Ketua Koordinator IMARET yang juga orang kuatnya lah tulang belakang dalam uh, memberikan segala pertolongan ini. Doktor, mungkin secara ringkasnya boleh terangkan seber sedikit berkenaan dengan IMARET itu terlebih dahulu dan apa sumbangannya terhadap persan uh, hadapan ketika menghadapi uh, wabak covid-19 ini. Terima kasih, Ya. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Uh, terima kasih pihak MSI kerana menjemput uh, Imaret. Ya. Yeah. Jadi Imaret atau Imam Respond Relief Team... adalah sebuah pasukan di bawah uh, badan uh, bukan kerajaan uh, Imam mm -hmm. Islamic Medical Station of Malaysia yang di mana sukarelaw sukarelawannya majoriti adalah uh, daripada golongan uh, perubatan sendiri, doktor, nurse, MA student dan kita ada juga sukarelawan daripada um, bukan bidang perubatan. Mm -hmm. Dan um, im imam sendiri a um, masuk Persatuan Perubatan Islam Malaysia dan untuk um, wabak ini kita bekerjasama dengan pihak KKM uh, dan CPRC terutama sekali dalam uh, kita ada tiga inisiatif. Okay. Uh, yang pertama sekali. Pertama kita deploy doktor sukarelawan di kawasan-kawasan terutama di Lembah Kelang yang um, diperlukan seperti di klinik kesihatan, yeah. di pejabat kesihatan daerah. Um, dan kedua, uh, kita beri bantuan perubatan uh, dan juga supplies uh, kepada klinik-klinik ini. Mm -hmm. Dan supplies tu bukan saja bantuan perubatan seperti ventilator atau ultrasound saja, tetapi juga di klinik kesihatan terutamanya. Uh, mereka perlu buat saringan dan oleh itu kena ada kemah, aircon, kipas dan ini semua sangat-sangat membantulah uh, dalam mereka meneruskan tugasan mereka. Mm -hmm. Dan ketiga sekali, um, yang awal dulu kami ada memberi bantuan supply kepada golongan uh, B40 yang diarahkan untuk uh, home surveillance. Jadi so, mereka tak boleh keluar dua minggu. Jadi yeah. so, untuk memastikan mereka tak keluar, kita memberi bantuan-bantuan supplies lah. Uh, dan ini termasuk makanan uh, untuk dua minggu. Mm -hmm. Dan uh, untuk semua ini, tentunya kita bekerjasama dengan pelbagai pihak daripada korporat, uh, individu. Uh, kita bermula 17 Mac ketika itu bersama kita punya Duta Kemenang Suyaan uh, Vivi Yusof. Kita launch fundraising kita. Tak sampai seminggu, uh, kita Alhamdulillah dapat 1 juta. Dan ketika ini dah 2.4 juta. Dan semua amanah ini terus kita kita salurkan kepada semua fasiliti kesihatan ini. Kita ada tim kita yang memang sentiasa live update apa keperluan mereka dan sebab. So dari pihak KKM sendiri. Ya, betul mm -hmm. dan daripada pihak KKM, daripada sahabat-sahabat, daripada social media sekalipun mm -hmm. dan kita memang um, memahami sebab kami juga adalah doktor di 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 hospital, di klinik mm -hmm. dan uh, dengan rintihan, rintihan ini memang. Uh, kita rasa sebablah tak, tak uh, dan ini antara benda yang kita boleh bantulah. Mhm. Mm doktor melihat kepada sebab uh, doktor bersama dengan hospkan Dimaret uh, pergi ke seluruh Malaysia lah eh uh, untuk memberikan bantuan dari sudut alatan perubatan. Bagaimana keadaan sebenarnya, situasi sebenarnya kalau di sekitar Kuala Lumpur ni mungkin kita nampak uh, dengan adanya media sosial tapi di kawasan-kawasan di tempat lain tu doktor contoh mm. di Johor di uh, bahagian utara. Bagaimana keadaan sebenarnya dalam memerlukan bantuan peralatan perubatan ini kepada barisan hadapan? Ya, yeah, um, memang keperluan utama di hospital sebab mereka perlukan bantuan dari sudut uh, perubat, apa, equipment itu sendiri. Mm -hmm. Tapi tentunya di komuniti itu, di klinik kesihatan, um, mereka ini daripada awal memang um, memang tak ready lagi lah untuk untuk um, penjadian wabak ini. Jadi di tempat-tempat ini, di komuniti ini, klinik kesihatan semua ini, memang keadaannya sangat daif. Yeah. dia bukannya pihak KKM tak membantu, tapi memang dengan cepatnya wabak ini merebak, so kami membantu, kami komplement apa usaha KKM yang memang 24 jam. Lah. Saya sendiri pergi di CPRC, saya sendiri komunikasi memang setiap hari lah bersama sahabat-sahabat di pejabat kesihatan daerah semua. Ya. Yeah. Dan di tempat ini sangat daif yang memang memerlukan. Kalau tidak, uh, mereka PPE pun hanya mungkin kena pakai sangat-sangat uh, minimal, kena catu sebab uh, cepat dan keperluan tu sangat-sangat sangat-sangat uh, tinggi lah. Mm -hmm. So kami punya tim ni ada tim yang ada beberapa tim macam Dr Azran cakap tadi ada tim yang tengok need assessment saja di seluruh negara daripada Perlis sampai ke Sabah dan kita fokus uh, buat masa sekarang untuk red zone lah limited resource kita. Mm -hmm. Kita ada team yang untuk pastikan apa dana yang kita dapat ni kita akan beli uh, daripada supply yang sangat-sangat cost efektif, sangat-sangat murah, sangat-sangat um, um, dan specs dia menepati apa yang digunakan di hospital sebab kami juga doktor yeah. dan kesihatan dan kami tahu apa yang sangat-sangat diperlukan. Mm -hmm. So itu antara tim-tim kami yang yang berusaha di belakang tampil juga. Mm -hmm. Maksudnya macam seperti di kawasan zon merah dan juga kawasan telah pun uh, diwartakan sebagai PKPD, ada juga medical base yang diletakkan oleh pihak Imaret Apa apa sebenarnya medical base tersebut dan bantuan ataupun sumbangan yang kepada pihak barisan hadapan. Kegunaan ini kepada pihak barisan hadapan. Okey baik. Jadi semalam baru saja empat PKPD. Hmm. Jadi tiga daripada empat tu memang kita set up medical base. Okay. Maksud dia situ ada kemah, di kemah tu ada complete dengan kelengkapan. Just bayangkan dalam masa 24 jam bila announce ni mereka kena kena buat uh, medical base ni dalam masa 24 jam. Hmm. Jadi kami bantu apa yang kami boleh. Kami sediakan kemah, kerusi, uh, peralatan perubatan PPE semua untuk mereka set up dalam 24 hours untuk um, um, untuk menjalankan uh, screening mass screening mm -hmm. ACD ya, Active Case uh, Detection. So uh, di Sungai Lui, klinik desa Sungai Lui, di um, City One dan yang terbaru sekali semalam lah yang di announce. So semua ni ada kita punya medical base, kita bantu dari segi bantuan supply dan um, facility, tapi um, uh, yang manpowernya adalah daripada pihak KKM juga. Mm -hmm. Oh pihak Marit mungkin. Sebagai badan pelaksana, sebagai mereka yang juga di barisan dapat membantu mereka-mereka yang memberikan sumbangan. Tapi sumbangan ini adalah daripada rakyat Malaysia juga kebanyakannya. Jadi mungkin uh, yang terakhirlah, harapan kepada rakyat Malaysia, uh, mungkin ucapan juga dan apa yang bakal dilakukan lagi oleh pihak Maret di dalam mengharungi bersama-sama uh, penularan wabak COVID-19 ini. Okey, um, satu saya nak berterima kasih kepada uh, rakan kerjasama kami daripada mula-mula sekali yang first sekali Vivi Yusof dan ramai lagi badan-badan korporat yang telah bantu uh, individu um, penderma, penderma rakyat Malaysia uh, dan um, akhir sekali uh, kepada sahabat-sahabat um, saya um, yang di lapangan di hospital di klinik kesihatan di makmal di CPRC di pejabat kesihatan daerah kita mesti menang kita akan menang insyaAllah hmm, baik Dr. Ahmad Munawar Uh, Helmi Salim, uh, terima kasih banyak-banyak di atas sumbangan ini. Mungkin uh, akan terus lebas, lepas ini akan lebih sibuk dalam membantu uh, barisan hadapan kita bersama dengan badan uh, NGO-nya Imaret dan juga keseluruhan badan-badan bukan kerajaan lain yang juga bersama-sama di dalam uh, memerangi penularan wabak COVID-19 ini. Okey, kita akan berbicara dengan berlanjut selepas ini berkenaan dengan sumbangan darah kepada yang memerlukan tapi sebelum itu, kita saksikan terlebih dahulu pesanan-pesanan daripada selebriti tempatan kepada anda untuk terus duduk di rumah Hai, Assalamualaikum uh, saya Misha Omar ingin ucapkan selamat pagi kepada uh, seluruh penonton MSY pada hari ini kesedaran harus timbul dari hati dan sanubari saya percaya rakyat Malaysia boleh melakukannya kerana kalau kita berbual tentang uh, perikemanusiaan, selalunya kalau kita nak minta tolong dari segi kewangan dan sebagainya, Malaysia memang cepat, Malaysian memang cepat uh, dalam hal-hal seperti itu. Jadi, kali ini mudah saja kita memerlukan kerjasama anda semua untuk stay at home. Duduk di rumah. Jangan ke mana-mana sekiranya tiada... Urusan yang penting Dan kalau mahu keluar Hanya seorang sahaja Yang dibenarkan uh, keluar uh, Dan kalau tak ada Urusan yang penting Jangan keluar Berada di rumah Luangkanlah masa Bersama dengan keluarga Salam kepada peminat setia MHI Saya Rodi Khalid Dengan pesanan Jangan keluar Jangan bantah Jangan ingkar Duduk rumah Rumahku syurga ku Stay home stay safe. InsyaAllah. Salam sejahtera, saya Azadhan Rabani buat semua penonton-penonton MHI. Mudah-mudahan kita teruskan berehat di rumah, jangan ke mana-mana. Dengar pihak kerajaan, arahkan dan gunakan perkara-perkara yang menampak bersama keluarga. Eratkan hubungan silaturahim rahim dan kasih sayang insyaAllah. Mudah-mudahan dengan ujian yang ditimpakan kepada kita ini sebagai tanda Allah sayang pada kita. Assalamualaikum kepada semua penonton MHI. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat duduk rumah eh. Duduk rumah elok-elok. Jangan keluar kecuali ada benda yang penting, ada benda yang urgent baru keluar nak beli barang ke apa ke. Tapi kalau keluar pun sediakan apa tu? Sanitizer. Sanitizer, mask, sarung tangan kalau perlu. Jadi tetapi ini sangat penting janganlah kita keluar. Putuskan rantaian COVID apa ni COVID-19 ni. Putuskan. Virus COVID-19 adalah spesies baru dalam family coronavirus yang menyebabkan pelbagai penyakit dan selsema. Tanda awal virus COVID-19 adalah demam yang berpanjangan dalam tempoh 14 hari, batuk berterusan dan kesukaran bernafas. Jika terdapat tanda-tanda awal, jangan panik. Amalkan langkah awal dari terkena jangkitan. Kerap membasuh tangan. Jangan sentuh mulut, hidung dan mata ketika tangan kotor. Elak berdekatan dengan pesakit. Hindari ke tempat awam ketika tidak sehat. Tutup mulut dan hidung ketika bersin. Anda juga dinasihatkan tidak mudah mempercayai berita yang tidak sahih. Elakkan berita palsu. Dapatkan info di portal sebenarnya.my. Tak pasti, jangan kongsi baik itu sikit pesanan kepada kita semua berkenaan dengan covid-19 ini. Kita nak berbicara lebih lanjut berkenaan dengan pengisian Malaysia hari ini, sumbangan darah kepada yang memerlukan walaupun kita berada dalam keadaan yang sangat um, dengan PKP ini kan. Uh, kekangannya banyak sekali tetapi uh, mungkin ada juga cara Bagaimana kita boleh membantu pusat darah negara ini untuk um, mendermakan darah kepada mereka yang memerlukan. Kita nak bersama dengan Dr. Nuriyati Abu Amin, pengarah pusat darah negara di Thailand. Helo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Doktor? Alhamdulillah. Alhamdulillah, macam mana? Alhamdulillah, sehat. InsyaAllah. Baik, Doktor. Uh, sebab ramai juga yang tanya persoalannya kan dalam keadaan sekarang. Bagaimana kita nak tahu uh, keadaan stok bekalan darah di pusat um, darah negara ini cukup ke tak cukup kan? Uh, di saat PKP ini, ya. Uh, jadi terima kasihlah kepada MHI ya, kerana memberi peluang kepada saya untuk uh, uh, berkongsi maklumat mengenai uh, pusat darah negara ini ya. Hmm. Dan memang kita bekerjasama dengan rakaman uh, media dan juga di media sosial untuk memaklumkan kepada masyarakat yang mana uh, bekalan darah kita pada waktu ini adalah mencukupi. Hmm. Tapi pada masa yang sama, kita memerlukan pendemaan darah secara berterusan. Kerana kita perlu ada stok um, yang optimum untuk kita bekalkan darah kepada hospital-hospital di Lembah Kelang. Hmm. Dan keperluan pendemaan darah ini bukan sahaja di Lembah Kelang, tetapi juga di seluruh negara. Hmm. Jadi memang kita sangat-sangat berharap kepada uh, pendema di luar sana tampil untuk menderma darah. Hmm. Jadi uh, permintaan bekalan darah uh, uh, di hospital-hospital hospital yang memerlukan darah ketika ini macam mana doktor? Ya, uh, permintaan agak menurun sedikit ya kerana uh, mungkin sebab uh, banyak uh, memfokuskan kepada penjagaan ataupun perawatan pesakit COVID ya dan hmm. uh, ada juga beberapa hospital yeah. yang uh, yang sedang menangguhkan sebentar sementara ya hmm. uh, pembedahan contohnya. Tetapi kita tak boleh nafikan sentiasa keperluan darah tu memang sentiasa berterusan ya sebab mm. masih lagi ada pesakit-pesakit yang uh, memang me memerlukan ya pada saban waktu. Contohnya mangsa kemalangan, ibu-ibu yeah. mengandung tumpah darah, bayi pramatang, pesakit kanser, pesakit talasemia dan pesakit yang memerlukan uh, pembedahan yang uh, yang urgent ya. Mm. Jadi memang keperluan tu sentiasa ada. Tapi memang kita lihat uh, permohonan permintaan tu sedikit menurun dan dengan yang demikian walaupun uh, pendemakan darah berkurangan kita masih lagi boleh uh, men membekalkan darah kepada hospital-hospital yeah. yang memerlukan ni hmm. untuk pesakit-pesakit kritikal yang saya nyatakan tadi. Baik. Doktor sebab uh, sekarang kita berada dalam uh, perintah kawalan pergerakan kan. Jadi adakah uh, orang awam uh, boleh datang juga ke pusat darah negara ni untuk uh, menderma darah? Ya, uh, pusat darah negara dan sebenarnya tabung-tabung darah di seluruh negara ya hmm. merupakan perkhidmatan penting ataupun essential services di bawah Kementerian Kesihatan. Oleh yang demikian, uh, perkhidmatan uh, kita masih beroperasi semasa perintah dalam kawalan ini. Hmm. Namun kita tidak nafikan juga ya disebabkan oleh penularan wabak dan juga penguatkuasaan perintah kawalan pergerakan ni Uh, meng mengakibatkan kutipan darah kita uh, uh, menurun dan ada juga rotblock-rotblock yang uh, pendem darah kita perlu lalui uh, hmm. untuk uh, sampai ke pusat darah negara dan tabung-tabung darah. Hmm. Jadi memang masa ni kami sangat-sangat uh, berharap untuk pendem darah tampil ke pusat-pusat kutipan darah taktik kerana uh, kebanyakan uh, penganjuran kempen derma darah bergerak ya hmm. yang biasanya kita lihat kita buat di shopping mall, di pejabat, ya di sekolah dan sebagainya yang penganjuran kempen derma darah ni dah dibatalkan. Hmm. Jadi kita berharap uh, penderma-penderma darah tampil ke pusat-pusat kutipan darah pasti di seluruh negara ya. Hmm. Pergi kepada Uh, Tabung-tabung darah di seluruh negara untuk mendapatkan maklumat lanjut. Hmm. Contoh di uh, kawasan lembah Kelang ni uh, di bawah pusat darah negara sendiri kita ada tiga pusat kutipan darah yang statik iaitu di uh, Jalan Tun Razak hmm. di Mid Valley itu kita ada satu Donation Suite ya kita panggil di uh, Mid Valley. ...dan juga Sweet derma darah di Puspanita, Putrajaya. Hmm. Jadi kita uh, dengan adanya pusat-pusat uh, kutipan statik... ...yang terletak di beberapa kawasan ini... ...kita berharap ia memudahkan uh, penderma-penderma kita... ...untuk uh, pergi menderma darah. Ya. Tak perlu nak, katalah orang daripada Bangi... Hmm. ...dia tak perlu datang PDN di Jalan Tun Razak... ...kecuali mereka ni adalah penderma Aferisi. Hmm. Mereka boleh menderma darah di uh, Puspanita... Putrajaya Lebih dekat dengan... Hmm, ya, dekat dengan kawasan mereka. Lah. Dan dua lagi tempat yang saya juga nak uh, kongsikan... ...iaitu di Pusat Kutipan Darah di Hospital Tengku Ampuan uh, Rahimah... ...di Kelang dan juga di uh, Pusat Perubatan uh, Universiti Malaya... ...pun ada membuat hmm. uh, Kutipan Darah juga. Jadi penderma darah kita mempunyai pelbagai uh, tempat... ...untuk menderma darah hmm. di uh, kawasan Lembah Kelang. Baik. Dan di negeri-negeri pula... Di, uh, di contohnya di um, uh, IPO, di uh, uh, Pulau Pinang, di Sarawak, konsep uh, uh, pusat Derma darah statik ni pun hmm. memang dipraktikkan uh, Contohnya di tempat-tempat yang saya nyatakan tadi, right. dan juga di seluruh negara. Hmm. Jadi buat masa sekarang ini, uh, apakah langkah atau usaha uh, pusat darah negara uh, lakukan untuk memastikan bahawa bekalan darah buat masa ini uh, mencukupi? Okey. Yang pertama sekali kami uh, lakukan adalah untuk memastikan lokasi pendemaan itu selamat ya. Jadi kita faham kebimbangan masyarakat kita adakah uh, uh, apa ni penularan COVID-19 ni boleh berlaku. Memang kita kata mana-mana tempat pun dia boleh terjadi kan tapi apa langkah-langkah yang kami dah ambil di hmm. Pusat Darah Negara dan Tabung-Tabung Darah ialah kita memastikan contohnya pertama sekali kita membuat saringan kepada petugas kita hmm. setiap hari sebelum mereka memerlukan kerja, uh, uh, mem melakukan kerja untuk memastikan uh, mereka tiada demam, hmm. ya? mereka tidak mempunyai simptom-simptom dan sebagainya. Hmm. Dan uh, pada masa yang sama, apabila penderma darah kita memasuki fasiliti kita untuk men, uh, melakukan derma darah, kita juga membuat saringan suhu ya, di pintu masuk. Baik. Jadi, mereka juga perlu uh, memastikan, kita juga perlu memastikan penderma darah kita uh, tidak demam, hmm. tidak ada perjalanan ke luar negara, uh, tidak menjaga pesakit-pesakit COVID contohnya. ya Untuk memastikan uh, mereka benar-benar sihat, dan seterusnya boleh masuk ke proses pendermaan darah seterusnya mm -hmm. dan uh, seperti yang dinasihatkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia ya kita menjaga right. uh, uh, kebersihan uh, diri yeah. kebersihan tangan terutamanya melakukan uh, social distancing penjarakan sosial ya antara uh, pendem dan pun mm. kita kita buat juga perkara right. yang sama kita kawal berapa uh, pendem darah yang boleh ada di dalam satu-satu kawasan pada satu masa kita, right, kita Doktor. betul ya kita memang kita nak mengikut semua hmm. arahan tu uh, kemudiannya kita menyediakan hand sanitizer yeah. untuk uh, pendem untuk staf kita untuk gunakan dan staf kita juga memakai uh, sarung muka ya yeah, pastinya uh, itu antara langkah keselamatan yang perlu diambil kira juga kan untuk uh, keselamatan sama ada untuk Uh, kaki tangan ataupun um, penderma ya. Baik, uh, Dr. Nur Yati Abu Amin pengarah pusat darah negara, terima kasih banyak-banyak kami ucapkan di atas perkongsian ini jadi teman yang telah dikongsikan uh, maknanya masih lagi uh, dialu-alukan kepada mereka yang ingin menderma darah bagi memastikan bahawa bekalan darah uh, ini cukup kepada mereka yang memerlukan um, sebab ini kita akan berehat seketika nanti kita nak bersama dengan Hanif berbicara berkenaan dengan uh, perkembangan terkini COVID-19 sepanjang sepanjang ini Dinamakan sebagai COVID-19. Tak tahu sejauh mana ia akan menyebabkan bahaya di dunia ini. Penularan virus berkenaan. Jangan panik. Hadapi wabak ini dengan rasional dan tenang. COVID-19 merebak melalui sentuhan secara langsung atau tidak langsung dengan individu yang positif. Jika anda mengalami batuk-batuk, demam dan sesak nafas, tidak semestinya anda positif COVID-19. Kerajaan sentiasa peka di dalam membendung penularan COVID-19. Untuk mendapatkan kepastian, sila rujuk kepada hospital-hospital kerajaan. Amalkan tahap kebersihan yang tinggi. Kementerian Kesihatan Malaysia telah mengeluarkan laporan berkala terkini dan menyediakan senarai hospital rujukan bagi mengendalikan kes COVID-19 ini. Dapatkan maklumat sahih daripada sumber yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Baik, itu pesanan yang saya kira memang akan ditayangkan secara berulang kali sekalipun. Baik di media ataupun di media sosial sekalipun. Itu sangat penting untuk sekurang-kurangnya kita tahu berkenaan dengan informasi-informasi asas berkaitan dengan penularan wabak COVID-19. Kembali bersama kami di Malaysia hari ini dan tentunya kita ingin bawakan lebih banyak perbincangan yang lebih jelas berkenaan dengan situasi semasa perkembangan terkini COVID-19. Jadi pada pagi ini kita sangat berbesar hati kerana menerima kunjungan dari Dr. Muhammad Isani Mahmud, Pakar Perubatan Kesihatan Awam, bahagian kawalan penyakit daripada Kementerian Kesihatan Malaysia. Assalamualaikum selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Sihat ya? Alhamdulillah sihat. Uh, saya percaya ini adalah antara waktu yang paling mencabar dalam kerjaya dan juga keadaan semasa di Malaysia dan seluruh dunia terutamanya. Dr. mungkin boleh secara ringkasnya di permulaan ini kita boleh terangkan terlebih dahulu keadaan dan situasi semasa statistik terkini terutama yang berlaku di Malaysia. Silakan, Doktor. Okay, right. uh, okay, terima kasih juga atas jemputan mm -hmm. So, saya ucapkan. Uh, seperti yang diumumkan oleh semalam oleh Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia di mana jumlah kes terkumpul adalah sebanyak 3,963 yeah. di mana 170 kes baru yang diumumkan semalam. Mm -hmm. uh, dan uh, bagus juga di samping itu kita dapat melihat uh, peningkatan uh, dari segi keadaan sembuh. Uh, di mana 33% secara keseluruhan telah sembuh. Yeah. Namun masih ada lagi 67% yang dirawat di hospital. Dan di, di antara jumlah 67% itu, terdapat 92 orang menerima rawatan di uh, ICU dan lebih kurang 50 orang uh, yang memerlukan bantuan pernafasan. Mm -hmm. uh. Doktor melihat kepada sekarang ini uh, tempoh PKP fasa kedua uh, masuk hari yang ke-22 dan doktor melihat kepada keberkesanan PKP itu sendiri sebab sekarang ini ramai yang buat teori masing lah kan. Ada graf Naik, nurun, sekejap kes baru naik dan tapi semalam tak salah saya kes sembuh lebih banyak daripada kes yang, yang uh, dilaporkan dan uh, jumlah kematian juga saban hari kita kerap menantikan informasi tersebut. Uh, daripada on the ground sendiri doktor melihat kepada keberkesanan PKP ini dan statistik yang telah dipamerkan? Okay, uh, kita merujuk, kalau kita nak rujuk kepada model-model uh, yang dikeluarkan oleh beberapa institut ataupun uh, akademik yang mengeluarkan, mereka hanya membuat ramalan hmm. di mana berapa banyak jumlah kes dan berapa banyak kematian yang diramalkan. Tapi uh, hasil uh, daripada data yang kita ada statistik yang terkini uh, kita menunjukkan uh, masih lagi jauh seperti apa yang diramalkan. Okay. Uh, so tapi kita tak boleh terlampau selesa dengan keadaan tersebut kerana kita tak tahu berapa lama kemungkinan yang akan meningkat ataupun penurunan tersebut. Cuma mm -hmm. kalau nak komen dari segi uh, kadar penyembuhan yang meningkat dan okay. juga kadar kematian yang kurang, uh, salah satu pendekatan yang kita buat sekarang adalah pengesanan awal. Okey. Okey. Bila ada uh, perintah uh, PKP ini, masing-masing duduk dalam rumah dan sebenarnya membantu petugas kesihatan untuk mengesan mereka yang ada kontak kepada kumpulan berisiko atau yang berisiko tinggi. Jadi so, bila kesan awal kita dapat memberi rawatan awal dan asingkan lebih awal maka penularan jangkitan itu dapat dikawal mm -hmm. dan dapat yang boleh katakan putuslah rantai yang tersebut. Mm -hmm. uh, namun masih lagi usaha perlu digiatkan bagi menangani masalah ini. Mm -hmm. Dan ada juga uh, satu ramalan mengatakan bahawa April ini adalah satu tempoh yang mencabar. Betul sendiri melihat uh, selaku salah seorang di barisan hadapan melihat kepada April ini dikatakan antara kes di Malaysia yang bakal memuncak. Adakah kita bakal menuju uh, kepada ramalan tersebut atau situasinya sekarang ini di dalam kawalan juga? Buat masa ini saya tak boleh nak komen akan menuju ataupun mm -hmm. tidak tapi uh, walaubaga pun apa action, tindakan, langkah yang kita buat adalah menuju kepada peningkatan tersebut. Mm -hmm. So tindakan kita, kita nak menang, menang, mengatasi uh, daripada benda itu berlaku daripada meningkat dengan yeah. lebih tinggi sebenarnya. Mm -hmm. Doktor, semalam di dalam satu sidang media uh, oleh Ketua Pengarah kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Allah mengatakan bahawa ada juga kes yang dikesan uh, yang boleh dikatakan uh, sebagai sporadik uh, tidak mempunyai kontak rapat, tidak keluar negara dan tiba-tiba mendapat jangkitan tersebut. Sebanyak 60 lebih kes, tak silap saya. Mungkin Doktor boleh memberikan sedikit penjelasan uh, perkenaan tersebut kepada orang ramai. Okay, Alright, uh, seperti yang diumumkan juga semalam, kita ada empat kluster uh, yang besar, yeah. uh, iaitu kluster di Sri Petaling, uh, warga Malaysia yang pulang daripada Itali, uh, di gereja di Kuching yeah. dan juga uh, Kenduri di Bangi. Mm -hmm. Okay, itu kita memang tahu. Puncanya adalah di kalangan kelompok tersebut. Tapi uh, bagaimana yang kes peroidik yang 63 orang yang dikesan ini adalah melalui uh, sari ataupun Ili uh, Di mana sari itu uh, bagi mereka yang ada gejala Uh, respiratory acute yang teruk, okay. uh, so, ataupun uh, mempunyai tanda-tanda gejala seperti influenza. Okay. Uh, mereka yang hadir dengan gejala tersebut uh, akan dilakukan ujian. Okay. Uh, okay, itu yang kita dapat kesan mereka itu adalah positif di kalangan mereka. Mm -hmm. Okay, kenapa tak tahu lagi uh, dan dikatakan sebelum mungkin maklumat yang kita dapat daripada pesakit tersebut masih okay. lagi belum lengkap. Mm -hmm. Tapi saya percaya di hospital ataupun pejabat kesihatan masih lagi menjalankan siasatan mencari punca kenapa mereka mereka itu dijangkiti. Mm -hmm. uh, Sebuah so masa ini mungkin dapat dikongkulkan bahawa dikatakan sporadik, Tapi kita tak tahu sama ada ada, pasti ada punca di mana. Mm. Uh, yang kita adalah risau bila kata sporadik ni adalah kita takut dia ada di poket-poket yang di mana kita tak dapat kesan lagi mm -hmm. punca jangkitan tersebut. Mm -hmm. uh. Jadi maklumat tersebut uh, sepatutnya akan diambil terus daripada pesakit lah. Mm. Dan, dan perlu di dijalankan siasatan. Yes. Doktor, ada juga satu pertanyaan ini kali ini berkenaan dengan... Uh, penggunaan topeng muka, face mask tersebut. kerana kita terdapat banyak juga aduan di media sosial mengatakan bahawa ialah ada garis panduan yang telah pun diberikan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. Tapi apabila mereka keluar ke pasar raya, ada juga kewajipan untuk memakai topeng tersebut tidak kira masa sebab ada yang mengatakan bahawa ianya perlu dipakai oleh mereka yang bergejala sahaja. Tapi ada setengah pasar raya ataupun kawasan-kawasan yang mewajibkan untuk memakai tidak kira siapa sekalipun. Jadi nasihat dan saranan daripada pihak doktor sendiri. Okay. Uh, seperti yang diumumkan juga uh, pemakaian uh, topeng penutup hidung dan mulut ini adalah keutamaan kepada yang berkejala dan juga petugas kesihatan mm -hmm. kerana mereka ada berisiko. Yeah. Ini juga adalah berdasarkan daripada uh, saranan dia oleh pihak pertubuhan kesihatan sedunia WHO. Uh, dia ada beberapa kriteria lah yang ditekankan, iaitu ataupun risk-based analysis. Yeah. Uh, dari segi pemakaian keperluan untuk memakai tersebut, salah satu komponen yang ditekankan adalah visibility. Uh, maksudnya dia akan tengok dari segi kos yeah. dan juga uh, jumlah emas yang ada dalam keadaan sekarang hmm. okey disebabkan itu juga uh, pihak uh, oleh Kementerian Kesihatan menyarankan uh, keutamaan kepada mereka yang bergejala dan sebabkan kita risau dari segi ke kekurangan yeah. uh, bilangan face mask tersebut hmm. uh, dan keadaan sekarang pun dengan harga yang meningkat tak semua mampu untuk membeli uh, dan juga kita nak mengharapkan uh, apa derma itu pun masih lagi uh, terhad lagi production dia hmm. uh, itu sebab tu saranan tersebut dikeluarkan okey okay, tapi kalau pasar raya tu sendiri uh, me memberi syarat tak ada emas, tak boleh masuk uh, maksudnya itu adalah bergantung kepada keputusan pasar raya tersebut mungkin dia ada risau uh, di mana sesiapa yang terlepas mungkin dia ada buat saringan yeah. dia memang semua tapi mungkin ada yang datang dia tipu simptom sebab dia dah makan ubat demam dulu. Jadi so mm -hmm. dia takut terlepas. Uh, so, mungkin dia akan mengelakkan daripada penurunan jangkitan di kalangan uh, orang yang hadir ke Pasar Raya tersebut. Mm -hmm. Jadi mm -hmm. ini bergantung kepada pihak uh, premis itu sendiri mm -hmm. juga. Seperti yang disarankan oleh KKM juga. Mm -hmm. Okey baik. Dan uh, pasti ini memasuki uh, hari ke-22 uh, tempoh perintah kawalan pergerakan. Dan juga sekarang ini saya percaya juga peratus mereka yang mengikuti... Uh, perintah ini juga semakin baik setiap hari. Dan mungkin dari pihak KKM sendiri, selaku doktor juga berada di CPRC kan, melihat pada statistik arahan-arahan arahan yang diberikan juga. Bagaimana sebenarnya perkara yang rakyat Malaysia perlu lakukan, boleh lakukan lagi dalam untuk membantu kita menangani. Ini saya kira fasa yang penting juga dalam kita melihat pada adanya dilanjutkan ataupun tidak. Mungkin nasihat dan saranan doktor lagi. Itulah. Saya percaya ramai menunggu sama ada tempoh ini dilanjutkan ataupun akan dihentikan seperti pada yeah. 14 hari bulan lagi beberapa hari saja. Saya ha. nak tanya tu pada doktor ha. tapi tak apa. Kita, kita <laughs> okay. lihat saranan dulu. Okey. Tapi yang penting adalah kita sebagai uh, rakyat yang berada dalam satu gejala uh, situasi yang wabak ini mm -hmm. memang kena patuh kepada arahan di mana patut kepadaran duduk di rumah dan uh, jalankan aktiviti yang sihat sepanjang berada di rumah. Bagi yang bergejala, sila hadir ke klinik dan atau hospital untuk uh, siasat, uh, lanjutan saringan dan siasatan. Pastikan beri maklumat yang tepat. Okay. Uh, jangan sembunyikan info hmm. uh, sebab kita tak tahu apa yang kemungkinan yang akan berlaku. Dan pastikan maklumat yang diambil oleh rakyat yang berada di rumah ini sumber yang sahih. Uh, supaya mengelakkan daripada info-info uh, yang palsu lah yang uh -huh. boleh menyebabkan uh, misleading uh -huh. kepada orang awam. Baik saya kira itu satu pesanan yang sangat baik dari Dr. Mohiuddin Mahmud. Terima kasih kita ucapkan kerana sudi berkongsi pendapat dan juga pandangan di sini di Malaysia hari ini pakar perubatan kesihatan awam bahagian kawalan penyakit Kementerian Kesihatan Malaysia. Saya saya, saya peribadi nak mengucapkan selamat hari kesihatan semalam kepada seluruh kepada doktor dan juga kepada seluruh petugas kesihatan di Malaysia. Semoga kita tabah mengharungi ujian ...yang sedang melanda seluruh dunia ini. Uh, selamat bertugas selepas ini. Okay. Akan kembali ke CPRC, uh, Dr. Muhammad Ishani Mahmud. Hmm. Dan uh, kita nak berhenti rehat seketika kerana selepas ini... ...kita akan bertanya khabar dari Melbourne... ...pada salah seorang atlet lumba basikal kebangsaan. The Pocket Rocket Man akan bersama kita di Malaysia hari ini. Jangan kemana-mana. Selamat pagi buat penonton Malaysia hari ini. Saya Tasha Shila. Saya ingin mengingatkan anda, yang pertama, kerap basuh tangan selama 20 saat dengan teliti. Yang kedua, jangan panik ketika membeli barang keperluan anda. Yang ketiga, jangan sentuh mata, hidung dan mulut ketika tangan tidak dibasuh. Dan keempat, tutup mulut anda dengan tisu atau siku apabila kita bersin. Dan kelima, hanya keluar rumah jika perlu untuk berjumpa dengan doktor atau membeli barang keperluan harian. Kepada anda semua, saya uh, ucapkan semoga kita selamat berjuang untuk menangani COVID-19 ini. Assalamualaikum penonton Malaysia hari ini. Saya Hanif Sean. Dengan keadaan COVID-19 sekarang, pastikan anda semua duduk di rumah. Stay at home. Di rumah ni macam-macam kita boleh buat tau. Ramai datang dekat saya dia cakap, Lepas habis kita dapat keluar nanti lepas habis MCO ni kan Naiklah berat badan saya sebab kat rumah duk makan je puas-puas kan Jangan macam tu dekat rumah sekaranglah kita ada masa untuk menyediakan makanan yang sihat Ha, ada masa kan? So, buatlah makanan yang kurang minyak, kurang gula Sediakan makanan anda setiap hari yang sihat Dan juga pastikan anda bersenam Buatlah tak ada equipment pun tak apa Lompat ke berpis ke skipping ya Pastikan anda jaga makanan Jaga kesihatan Lakukan senaman So, stop COVID-19 Kita jaga kita Stay at home Assalamualaikum kepada semua penonton MHI. Saya Masya Milan ingin menyuruh kepada semua untuk terus bersama duduk di rumah, supaya kita dapat elakkan dan kurangkan COVID-19 ini dan saya harap kita dapat uh, bantras penularan COVID-19. So guys, stay home. Saya Syafiq Farahang buat penonton MHI dan juga semua rakyat Malaysia dinasihatkan supaya mengamalkan langkah-langkah sewajarnya bagi mencegah COVID-19. Ikuti perkembangan dan info-info semasa daripada pihak KKM dan uh, tolong hentikan menyebar berita-berita yang tidak sahih. Dan yang paling penting, sama-sama kita membantu meringankan beban frontliner kita dengan duduk rumah. Okey? So itu saja daripada saya. Ingat, duduk rumah, jaga diri dan jangan putus doa. Hello, saya Elizabeth Tang ingin menyeru kepada rakyat Malaysia untuk duduk kat rumah. Kat rumah macam-macam aktiviti yang kita boleh buat lah. Macam boleh memasak, boleh kemas rumah, boleh tengok TV. Okay, so just stay at home, stay safe, stay selamat, stay healthy dan jangan lupa untuk basuh tangan selalu. Hmm, di duduk rumah boleh masak. Hmm, macam-macam. Macam-macam Yahya buat. Yeah, buat. Ha, saya Oh kan? Oh kan? Dia tak sangka kan? Jadi pakar masakan Tuh, pula sekarang lah, ni Saya teringat Sweety Yahya main cepat-cepat Nasi goreng nak keluar Kuali tu semua ha -ha, hmm. Yang letak sayur-sayuran tu kan Nasi goreng cinta katanya Tapi itu <laughs> Itu mungkin antara aktiviti Yang boleh kita lakukan hmm. Di rumah Dan sekarang ni kita nak bersama Dengan salah seorang atlet kebangsaan uh, Lumbu basikal Negara Yang ketika ni berada di Melbourne Australia uh, menjalani sebahagian daripada proses uh, latihannya menjelang Olimpik yang juga telah pun ditunda yeah. uh, iaitu Azizul Hasni Awang yang telah pun berada bersama dengan kita pada ketika ini Assalamualaikum uh, Waalaikumsalam. Assalam Hai yeah. uh, yeah. harapan Ani terima kasih kerana menghubungi saya di Melbourne ni eh. yeah. Oh terima kasih yeah, kerana sudi bersama dengan kami Jo <laughs> yeah, yeah, terima kasih uh, sekarang ni uh, di Melbourne ni cuaca agak sejuk sikit kita dalam transisi Uh, untuk ke musim sejuk sekarang. Ya. Yeah. Okey. Okey. Okay, uh, sikit perkongsianlah Azizul kan dan uh, di sana bagaimana keadaannya uh, menghadapi uh, wabak besar uh, COVID-19 ini. Okey, di Australia ni uh, mereka membuat perintah berkurung secara berperingkat. Okey. Yeah. So uh, sekarang ni dah peringkat yang ketiga di mana saya boleh katakan lebih kurang macam Malaysia lah. Hmm. Uh, uh, semua rakyat di sini dibenarkan keluar untuk uh, keperluan tertentu saja seperti untuk beli barang grocery, yeah. pergi ke hospital ataupun klinik uh, dan urusan-urusan yang penting je lah. Uh, dan uh, uh, mostly macam facility semua ditutup sekarang ni. Uh, sebagai contoh, saya uh, tidak dapat berlatih di velodrome dan gym lah kerana semua indoor facility tu ditutup, yeah. tidak dapat digunakan. Uh, dan memang mesti semua uh, di, di apa disuruh ting, uh, melet, uh, tinggal di rumah lah. Hmm. pokor di rumah. Ah uh, tapi mereka masih membenarkan uh, mereka uh, rakyat mereka untuk keluar untuk membuat senaman. Hmm. Uh, tapi dilimitkan kepada semua grup. lah tu, so, satu family dan uh, kita perlu apa uh, ada distance lah apabila bertemu dengan uh, orang lain. Hmm. Okey, sendiri melihat kepada keadaan semasa uh, barangan keperluan dan juga apa saja diperlukan pada ketika ini semua mencukupi? Uh, semasa saya Uh, transit di Malaysia dan sebelum pulang ke Melbourne tu masa tu ada macam panik sikit lah di Melbourne ni di mana uh, mostly yang rasa uh, rakyat Australia yang mendapat berita daripada luar contohnya Europe, mm. Japan, China sebagainya mereka membuat uh, panik buying lah beli bar barang sebagainya. Waktu tu uh, uh, se uh, apa, hari pertama saya sampai di Melbourne tu saya dah buat stock up lah sikit eh, tak ada banyak sangat macam beli beli benda-benda kering kan macam yeah. uh, spaghetti beras benda-benda macam tu Uh, tapi yang bagusnya di sini uh, mereka memastikan yang stok makanan mereka mencukupi uh, mm -hmm. jadi so far tak ada masalah lah. cuma masalah kat sini dia orang uh, berebut beli tisu lah tisu tu <laughs> memang terlalu laku keras ya yeah. laku keras <laughs> sana eh tak tertanya ke kenapa tisu yang laku keras ni kat sana <laughs> saya rasa sebab mereka memang depend dekat tisu pun untuk mm. harian mereka kan macam kita menggunakan air jadi mereka ni tisu lah sebab saya pernah Uh, apa beratur di hadapan grocery store awal awal pagi mereka semua memang buka aje tu memang memang mereka berlari berebut tengok-tengok dia orang berebut tisu kat sana okey okay. <laughs> okay. berbeza dengan kita kan di sini okay. bila keadaan sekarang ni kan uh, latihan terhenti jadi apa antara aktiviti yang Azizul lakukanlah untuk mengisi uh, uh. Itulah agak sukar lah sebab macam atlet ni kita tak boleh tinggal latihan mm -hmm. uh, terlalu lama. Mm -hmm. So basically 2-3 hari itu memang maksimal lah untuk kita orang uh, stop latihan. Yeah. Jadi uh, sebagai uh, seorang atlet profesional kita selalu kena cari inisiatif lah. Mm -hmm. So di sini saya melakukan uh, workout at home. Kadang-kadang mm -hmm. saya buat sendiri, kadang-kadang dengan anak-anak dan atlet. Uh, dan saya juga berkayuh di atas uh, bike trainer kat rumah ni. So basically every day tu memang saya akan cuba berlatih dan membuat some, some, activity juga lah. Saya takkan saya, saya takkan pasif dan tak buat apa-apa. Yeah. Uh, to make sure that uh, apa the system still uh, apa macam macam biasa lah. Hmm. Hmm. Jizu, nampak juga video buat biskut eh, ni kuih eh. Pai ke apa tu? Pai. <laughs> oh, bersama uh, dengan anak-anak. An Kek. uh, cake. Ya, Sebab se se sekarang ni kan anak-anak uh, semua tak boleh pergi sekolah. Hmm. So hmm. saya banyak buat home schooling dengan dia orang. And then ada same time kita buat gardening. And then kita buat cooking class. So kita buat lah muffin dan sebagainya. Semalam saya buat roti paung tengah nu. Wow. So kita, <laughs> kita isikan ya. sesuatu tu dengan sesuatu yang bermanfaat. Macam lah. factory juga ni. Jujur mungkin saya <laughs> nak ada, tanya satu soalan. Lah. Anda antara prospek utama negara yeah. untuk menangi pingat emas yang pertama. Selepas beberapa tahun kita anda telah bersedia untuk Olimpik Tokyo 2020 ni. Tapi telah pun ditunda ...ke 2021. Bagaimana ianya... Uh, ...kepada dalam uh, prestasi mental anda... Hmm. ...kepada selepas Tibasi ianya disahkan, hmm. uh, ditunda ini? Oh, um, bagi saya, saya lebih gemar untuk melihat... ...daripada sudut yang positif. Uh, penundaan Olimpik ini bagi saya, saya... ...mengambilnya sebagai uh, memberikan diri saya... ...lebih masa untuk membuat persiapan. Okay. Uh, bukannya, bukannya nak katakan sebelumnya ...saya tidak cukup persiapan tapi... Uh, saya sebelum dah berada di keadaan yang terbaik dah betul dan kita mempunyai resepi untuk uh, untuk apa untuk mencapai lebih lebih baik lagi di uh, Oktober 2020 uh, kalau dijangka Sukan Olimpik berlangsung tetapi hmm. dengan adanya tahun lebih lagi ni untuk Olimpik jadi lebih banyak lagi uh, preparation yang kita boleh buat hmm. uh, dan uh, of course uh, saya rasa mempunyai lebih banyak masa tu uh, meningkatkan lagi uh, possibility ataupun chance saya untuk memenangi pingat emas di Olimpik nanti Hmm. Wow. Azizo mungkin ialah um, kepada mungkin boleh pergi dekatlah perkongsian kalian kan. Uh, mungkin sedikit motivasi kepada atlet-atlet yang lain juga turut terkesan kan yeah. bila adanya uh, wabak besar uh, global ini. Oh, Okey bagi uh, saya bagi saya uh, nasihat kepada rakan-rakan atlet uh, kita harus melihat uh, situasi sekarang ini bukan sebagai satu musibah tetapi uh, ianya sebagai satu ujian dan untuk kita buat reflection dan uh, kita harus uh, memfokuskan kepada apa yang kita boleh kontrol uh, seperti uh, apakah latihan yang boleh kita buat di rumah apakah improvement yang kita boleh buat dalam keadaan sekarang dan jangan fokuskan pada permasalahan yang hmm. sesuatu yang kita tak boleh nak kontrol seperti berapa lama lagi kita akan berada dalam, dalam situasi perintah berkurung berapa lama lagi keadaan ini akan bertambah baik jadi kita fokuskan kepada sesuatu yang kita boleh kontrol mm -hmm. Gijau, itu kepada rakan-rakan atlet sekarang ni mungkin boleh juga boleh uh, bagi ucapan kepada rakyat Malaysia ahli keluarga hmm. orang ganu ni jojo. Ah <laughs> uh, of course saya apa ucapan untuk mak dan ayah dan keluarga mentua saya lah. Saya harap mereka semua menjaga kesihatan dan supaya mereka dilindungi daripada virus COVID-19 ni. Uh, tapi uh, ada juga ucapan khaslah untuk untuk bapa-bapa uh, di luar sana gunakanlah uh, waktu ini Uh, untuk diluangkan dengan anak-anak dan juga isteri uh, gunakan masa untuk uh, membuat aktiviti bermanfaat lah contoh-contoh uh, contoh contoh macam saya uh, masak dengan isteri dan anak-anak so tolong isteri kemas rumah dan sebagainya jadi waktu ni lah kita nak gunakan dengan sebaik mungkin kerana kalau hari biasa of course uh, sebagai ketua rumah kita busy dengan untuk pergi kerja dan sebagainya kan yeah. dan dan untuk semua rakyat Malaysia uh, saya harap anda semua uh, apa mendengar dan juga aku dengan uh, perintah pihak kerajaan untuk kita berada di rumah uh, dan uh, untuk untuk apa uh, memastikan COVID-19 ini pulih secepat mungkin adalah uh, daripada uh, kerjasama kita semua remisi ini, So setiap hari kita perlu memberikan okay. kerjasama Uh, supaya kita dapat uh, uh, cepat pulih lah daripada keadaan sekarang insya Allah. dan kita dapat kembali seperti biasa, insyaAllah. Insya baik, itu dia Azizul Hasni Awang. Terima kasih banyak-banyak. Semoga baik-baik saja di sana. Sampaikan salam kepada keluarga juga. Ya, jaga diri, duduk rumah. Awang, terima kasih banyak-banyak semua sana. Stay safe, stay healthy and stay home. Dan okay. jangan lupa untuk stay fit juga. ya. Betul, Baiklah. betul. betul. Saya akan <laughs> ikut <laughs> awak punya latihan nanti. Terima kasih, Jo. Well, okay, terima kasih. Itu Azizul hasni awang hmm. atlet atlet negara yang berada di sana. Kita doakan yang baik-baik sajalah untuk kita semua sebenarnya. Betul. Hmm. Dan kita telah pun berada di punjung siaran dan pastinya banyak sekali perkongsian informasi-informasi telah pun diberikan. Hmm. Esok akan ada satu lagi perkongsian yang menarik di Malaysia ya. hari ini. Akan hmm. ada kehadiran. Kita ada bersama dengan Datuk Sri Aminuddin Syahari yang amat berhormat Menteri Besar Selangor akan bersama dengan kami esok. Hmm. Pada anda yang berada di rumah, stay safe at home. Jangan ke mana-mana, hanya keluar bila perlu sahaja. Dan pastikan menjalani kehidupan yang Baik. sehat. Hashtag stop COVID-19, hashtag duduk rumah, hashtag kita jaga kita. Assalamualaikum, jumpa lagi.